Jinang ka dinya bro. Ha. Bro gi ka diwa dinya bro gi have sana tro. Ha bro. Mr. Clean ne ba. Oh, just see Mr. Clean. Ya ma Mr. Clean. My yes. Cakar aja ke dogi bro. Ha bro. Ke dogi bro. Ke dogi kayaknya truk merang lah yang kiyelin. Nah, bintar buff mana? Kena orang hujan leh. Lagi ke? Kita tahu tu ngang tu ke no? Kau yang tu, ha? Tahu tu lah, kau yang ngang tu, kau tu kena. Jauh jauh jangan kau meloni. Sama tuh, ada kinder tambah tu nuai cina sejak korang ke? Ile ram cium apa? Cium aku nggak sah sendiri pun. Restres. Bogi sece. Ya ada dong. Bibi boy tu kan buat. Wagi apa cuma beli itu tahu ada sit by tu awak ni tu si nak kita kahar kita hello guys tu oh ini kita tukar lagi itu esaki ada nukin esok jam tahu raga nai ramai kan ini. Okay, wait up. Matum tu je, gimme. Nung, saya service tu video nak bincang je. Okay bro.